Proszę na rea, jest tam malenie, bo my mamy jako chęcie. A nie mamy chyba chęcie, chyba. A co golfu ma? Co ty golfu, Jack? Ja nie mam golfu, to mam. Sudah dapat namanya dapat sih. Salbat aja. Meja. Lagi. Apa sih? Selesai dong. Oh, iya. Apa sih? Dia apa sih? Cukup. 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 Cukup.